perjuangan kepada semua. Okey, tibalah masa yang dinanti-nantikan. Ha, hari apa hari ni? Hari ni merupakan hari yang paling bersejarah. Kita ada konvensyen pejuang hartanah yang dilakukan secara online pada tahun ini. Ha, this is the first time, okey? So, di kesempatan ini Bella nak ucapkan beribu-ribu terima kasih kepada yang mendaftar sebulan yang lepas. You guys memang awesome. Okay, memang awesome. Korang sanggup menunggu selama sebulan untuk berlakunya, untuk tibanya hari ini. Dan tibanya sesi Bella. Ha, yang bestnya hari ini Bella akan bercerita tentang pembiayaan hartanah. Penting, okay? Salah satu part yang sangat penting dalam urusan pembelian hartanah adalah pembiayaan. Sebab apa? Tak ramai di antara kita yang mempunyai cash. Okay, sebelum Bella pergi lebih jauh, izinkan Bella kenalkan diri Bella. Mungkin ada yang tak kenal lagi siapa Bella, okay? Alright, tadaa! Kalau perasan gambar ni ialah merupakan gambar poster yang kita promosi untuk convention ni. Apa ni orang kata convention pejuang hartanah yang dilakukan secara online. This year starting, okay? Okay, siapa Bella Liana? Okay, basically semua orang tahu rasanya yang memang dah follow Bella, memang tahu yang Bella Liana bukan nama sebenar. But tak ada masalah lah kan siapa pun Bella, as long as Bella bercerita tentang financing. Okay, kidding. Okay, siapa Bella? Bella anak sulung. Banyak juga yang Bella cerita kan pasal family. Tapi yang paling penting Bella ada berkongsi tentang pembiayaan. Sebenarnya Bella banker daripada tahun 2009 dan Bella start berkongsi secara aktif kat Facebook ni dari tahun 2015. Ha, kalau korang dah follow Bella, terima kasih. Bella sangat-sangat berharap segala perkongsian Bella tu memberi manfaat, mendatangkan kebaikan kepada korang semua. Okay, aha. So, Bella start kerja bank tahun 2009 dan dah proses bermacam-macam kes untuk home financing. Okay, suka sangat Bella nak ingatkan dekat sini, please, for those Muslim, kita gunakan financing. Kenapa financing? Financing ni ialah under Islamic financing. Kalau kita gunakan loan, loan ialah untuk conventional. So, kalau kita tak mulakan dari sekarang, bercakap, bila nak bercerita tentang bank je, kita dah mula cerita pasal financing, siapa lagi yang nak mulakan kan? So, mestilah kita. Sebab sekarang ni, kita dah ada pilihan untuk pergi ke Islamic banking. Okay, stop pasal diri Bella. Sebab orang mestilah macam, okay, nak tahu cerita apa benda yang Bella nak ceritakan hari ni. Semua orang dah macam, wow, excited. Okay, let's go to the next slide. Kita tengok apa yang Bella nak cerita. Oh, okay. It's tiga isu utama. Rasa-rasa apa benda tiga isu utama ni yang selalu menjadi perhatian untuk orang yang nak apply financing dekat bank. Okay, the first thing ialah pembiayaan gagal. Ramai orang-orang kita yang pergi ke bank lepas tu dia rasa shock sendiri, hantar documents, end up selepas satu minggu ataupun dua minggu bank telefon ataupun receive orang kata apa SMS daripada bank mengatakan pembiayaan gagal. Dan sebenarnya dia nak inform banker ataupun orang yang proses financing korang tu tidak berhak. Tak sepatutnya kan dia boleh memilih untuk tidak memberitahu kepada korang kenapa korang punya pembiayaan tu gagal. Sebab benda tu tak termasuk. Sebenarnya dia tidak termasuk ke dalam syarat kita kena inform dekat kita punya pelanggan ya, atau pemohon kita ni kenapa pembiayaan kita tu gagal. Ini antara isu yang sangat besar sebab bila pemohon ni dia datang ke bank, permohonan dia gagal, dia rasa macam, apa salah permohonan aku gagal? Bila nak tanya kat banker, banker kata, cik kena check sendiri. So macam, kalau rakyat marah, dia tahu apa kan? Macam, apa salah aku punya financing ni gagal kan? Macam tertanya-tanya tau. So hari ni, Bella nak cerita kenapa. Antara-antara sebab kenapa permohonan kita gagal. Okay, and then apa lagi yang Bella nak cerita?
Dana loan profile. Okey, untuk yang ini orang akan kata, kenapa tak ada financing profile eh? Mungkin nama folder ni yang kita wujudkan ialah loan profile. Mungkin kita boleh start guna financing profile kan? Buka file kita. So, ramai orang dia macam confused. Apa yang kena ada kat dalam loan profile dia? Apa yang dia perlu letak, apa yang dia tak perlu letak? Ini malam ni Bella akan kongsikan antara perkara-perkara penting yang korang kena ada kat dalam korang punya loan profile. Dan Bella sangat-sangat advise korang untuk setiap orang di antara kita ni mesti ada satu file mengandungi loan profile. Supaya apa? Supaya in future bila kita nak apply financing, benda tu semua dah ada kat dalam file. Okay, next. Ini yang paling guys. Ini selepas bila dah approve, financing tu dah approve, akan dapat surat tawaran daripada bank, letter offer ataupun LO ke yang kita panggil tu. So ramai orang yang dia excited. Lepas tu end up dia tak tahu pun apa yang ada kat dalam letter offer tu. At the end of the day, bila ada berlakunya sedikit salah faham ataupun sedikit isu berkenaan dengan financing tu, orang macam, oh okay, ada ke kat dalam aku punya letter offer ni? Aku macam, aku hari tu aku sign je kan, tak baca pun. Sebab rakyat marhain dia seorang biasa ni, dia nak baca letter offer tu A to Z. Dia rasa macam, apa benda lah. Semua term-term kat dalam tu, term-term bank. Of course lah kalau orang biasa, dia takkan faham secara menyeluruh tau. Tapi, sepatutnya sebagai seorang nak kata peminjam, peminjam lah yang memohon pembiayaan ni, korang kena ambil tahu. So, hari ni Bella nak cerita apa elemen-elemen penting ataupun isi-isi penting yang perlu korang tahu bila korang nak sign letter offer. Okay, so apa yang kita nak cerita? Kenapa pembiayaan kita gagal? Korang rasa sebab apa? Bella punya slide ni sangat-sangat simple sebab Bella nak korang fokus kat Bella, of course. Dan korang, Bella nak korang ada dah bersedia kat dengan pen dan juga kertas ataupun mungkin ada notes dekat handphone ke dos yang tengok kat laptop supaya korang boleh catat kenapa antara sebab kenapa korang punya pembiayaan gagal. Ini sebab property. Jangan terkejut sebab kadang-kadang loan profile korang dah cantik tapi because of property yang korang pilih tu tidak bersesuaian ataupun termasuk kat dalam list-list yang bank letakkan extra precautions ataupun blacklisted area ataupun tempat tu terlalu banyak vacant. Benda ni korang kena ambil tahu. So nasihat Bella, 6 bulan sebelum korang nak decide korang nak beli property, korang buat survey tu, korang kena tahu kawasan surrounding tu. Okay, adakah property yang korang nak beli ni berdekatan dengan apa ni orang kata facility-facility public, tempat-tempat awam punya facility seperti sekolah, hospital, ataupun mungkin kawasan neighborhood dekat situ, orang yang tinggal tu siapa? Maksudnya kena ambil tahu tau neighborhood area tu. Itu pun memainkan peranan penting. Bank dia akan tengok, oh this area kita letak dia under precautions. Sebab apa? Sebab mungkin kawasan situ terlalu banyak vacant house. So bank rasa kawasan tu tak membangun. Ataupun dia punya market price itu agak slow dia punya kenaikannya. So ini pun menjadi faktor untuk korang punya pembiayaan gagal. So Bella memang sangat nasihatkan 6 bulan sebelum korang decide korang nak beli rumah, korang dah survey kawasan sekitar rumah tersebut. Okay. And then disebabkan personal financing. Personal financing sangat glamour. Sepanjang Bella proses application untuk permohonan rumah, terlalu banyak orang-orang kita ni dia sangat suka dengan personal financing. Bella pun tak sure kenapa diorang sangat suka. Macam mana Bella tahu? Sebab antaranya kat dalam payslip. Dalam payslip belum apa-apa lagi, 50% dah tolak untuk personal financing. You guys just imagine, korang punya gaji katakanlah 3,000 dan separuh daripada tu dah
dah ada, dah kena ada komitmen untuk bayar personal financing tau. So rasa macam, dan yang kata macam, eh dia ni tak ada duit ke sampai terpaksa pinjam personal financing kan? Mungkin amount dekat situ pun memainkan peranan tu. Okay, mungkin korang pinjam satu amount yang besar sebab dah ambil tadi 50% daripada salary kan? So amount yang besar ni mungkin korang kata, oh I bought a house cash. So kena tunjuk evidence. Tapi kalau al-hisahnya gaji RM3,000, ada 5 bank kat Malaysia yang offer personal financing, 5-5 korang tarang. Semua bank ni, semua apply personal financing. Ada yang RM5,000, ada yang RM7,000, ada yang RM8,000. Yang gelak tu. Bella tak sasar. Yang menonton convention ni, Bella rasa tak adalah yang ada 5 personal loan daripada 5 personal financing daripada 5 different bank. Tapi Bella memang pernah jumpa kes yang macam ni eh. So bila kita ada personal financing, tambah lagi amount dia yang kecil-kecil, lepas tu banyak bank ni, bank akan fikir korang tak ada duit. Bila tak ada duit, bank cakap dia ni tak ada duit pinjam personal financing. Lepas tu nak apply loan rumah, I mean financing untuk rumah lagi. Rasa bank macam tak mampu, bank tak yakin lah. That's why permohonan boleh jadi gagal. Then card credit. Kad kredit kat sini memainkan peranan yang penting juga. Bukanlah Bella nak cakap kad kredit ni tak bagus. Tak, kad kredit ni bagus. Yang membuatkan kad kredit ni menjadi tak bagus ialah pengguna. Maksudnya pemilik kad kredit tu. Dia pakai kad kredit, swipe tak ingat dunia. Lepas tu bayar pula minimum payment. Lepas tu dia cerita kat orang, eh kad kredit ni tak bagus lah, kad kredit ni boleh menyebabkan korang bankrupt lah, whatsoever things. Okay, tapi it's true. Benda kad kredit ni sebenarnya bagus, tetapi yang jadi tak bagusnya bila pengguna ni, pemilik kad kredit ni, dia tak cukup cash. Dia asyik swipe. So akan jadi isu bila mana kad kredit korang tu melebihi limit ataupun hampir reach limit. Contohnya dekat sini, kredit limit yang korang ada ialah RM5,000. Korang santap pakai kad kredit tu RM4,900. So korang rasa macam bank cakap apa? Alamak, dia punya kad kredit je dah almost fully utilized. So kat mana kekuatan cash yang ada kat korang? Jadi bank pun rasa takut tau nak bagi pinjaman dekat orang yang ada kad kredit yang pakai kad kredit tu almost 100%. So pengguna kad kredit kat luar sana, it's okay untuk ada kad kredit, tak apa, tak ada masalah. Collect lah points yang ada yang bank tawarkan. Ada bank yang tawarkan 5% cash rebate, 10% cash rebate, ada ke 10%? But adalah cash rebates lah. Kalau you guys swipe dine untuk dining, kalau swipe untuk Petronas, untuk petrol, ada dia punya rebate-rebate tertentu. Tapi please bayar, okay? Kena bayar, jangan bayar minimum payment saja. Sebab apa? Minimum payment ni tak, orang kata tak membantu, okay? And then of course lah, bila tak ada saving. Bila pernah dapat pertanyaan, Bella, I fresh grad, I tak sempat nak menyimpan, I ada satu tahun sahaja, baru satu tahun sahaja kerja, I tak ada simpanan lagi. Macam mana Bella nak counter? Yes, I do understand dengan keadaan market sekarang ni, tak ramai orang boleh menyimpan. But please wujudkan habit simpanan. Sekurang-kurangnya 12 bulan installment korang kena ada. Sebab apa? Itu untuk korang punya backup emergency bila berlakunya saat-saat getir lah. Okay, and then Sikris. Bella percaya korang mesti check Sikris korang. Seeloknya 3 bulan sekali korang boleh update, boleh semak Sikris. Sekarang ni Sikris kan boleh check online kan? So please do check. Sikris ni antara sebab yang besar juga menyumbang kenapa loan pembiayaan korang tu gagal. Kalau kata Sikris dia ada 2 bulan MIA, maknanya month in arrears, dia ada 2 bulan tunggakan selama 3 kali berturut-turut. Dapat je application, kita tengok je Sikris korang ada record macam tu, definitely pump. Terus upfront decline. You guys just imagine, upfront decline, okay. Belum sempat mencuba nasib lagi, tapi disebabkan Sikris tu tak cantik, chances korang terus hilang.
So, bila nasihatkan, tolong tengok. Dekat dalam series tu ada tiga bahagian. Pertama bahagian, outstanding credit. So, this outstanding menunjukkan dia akan senaraikan apa yang korang ada facility dekat bank. So, dekat facility ni dia akan tengok korang punya status, korang punya installment, korang punya bayaran bulanan. So, dekat bayaran bulanan ni setahun. Okay, bila terjadinya, macam Bella cakap tadi, dua bulan arrears ni ada tiga kali. Maksudnya ada, dia berturut-turut tiga eh. Maksudnya ada angka dua tu tiga kali sahaja, korang kena tunggu setahun. Kenapa setahun? Kena tunggu hilang dua kali tiga tu, baru korang boleh reapply. Just imagine, you guys just wasting your time setahun nak menunggu, okay? So please, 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 those yang tak mendaftar lagi Secrets Online, Bella sangat sarankan you guys daftar Secrets Online. Just regularly buat health check untuk financial. Financial pun kena buat health check. Bukan kesihatan body kita saja, kesihatan pocket kita pun kena jaga juga. Okay, that's very important. Sebab pocket kita ni kalau tak sihat, korang punya body, korang punya mind pun boleh tak sihat. Okay. Okay, last is loan profile. Loan profile ni kenapa boleh menyebabkan pembiayaan gagal? Sebab kita cacar marba, orang kata apa. Ada loan profile tapi macam tak ada. Ini penting. Korang kena betul-betul tengok update. Mesti tak tahu kan macam, okay fine, kenapa tak tahu? Bella akan share malam ni untuk loan profile. This one is kenapa gagal. Bella dah cover ada lebih kurang 7 topik tadi. So korang dapat kan? Sebenarnya ada banyak lagi faktor kenapa pembiayaan kita gagal. Tapi malam pula dah tersasul-sasul. Yelah malam lah kan, pukul 9 bila punya sesi. Kena Bella share 7 dulu. So the rest is please follow my Facebook. Bella akan share dari masa ke semasa. Okay, Tara tengok gambar gambar yang Bella share ni, the frust, kenapa gagal. Now korang dah tahu, korang dah ada 7, orang kata 7 point yang korang boleh elakkan untuk pembiayaan korang gagal. Okay, next kita pergi ke next issue. Apa next issue kita ialah loan profile. Macam Bella cakap tadi, loan profile ni adalah salah satu elemen penting untuk memastikan korang punya pembiayaan tu lulus. Sekarang kita nak yang approve kan? Okay. Apa yang korang kena ada dekat loan profile? First is maklumat diri. Maklumat diri ni kena ada is something like korang punya biodata tau. Okay. Maksud biodata dekat sini, korang punya maklumat diri. Nama of course lah. Nama, IC number. IC number tu, I mean nama korang tu kena follow IC. Kalau binti dia tu, katalah binti dia tulis BT ataupun BTE, kena tulis letak exactly BTE. Okay, apa lagi yang kena ada kat dalam maklumat diri ni? Hobi tak perlu, okay guys. Kena ada alamat, alamat ni residential address. And then kena ada nombor telefon, email, maklumat pekerjaan. Maksudnya employment details ni korang kena ada, nama company, alamat company, berapa lama korang dah berkhidmat, position sekarang, current salary, nombor telefon company. Kalau ada email, korang punya email yang dengan company tu, bagi sekali. Bukan yang Gmail ataupun Yahoo sahaja, maknanya yang company punya email. Boleh, tak ada masalah. Okay, boleh bagi. Okay, and then apa lagi yang kena ada? Korang punya of course lah, ini maklumat saving. Segala saving yang korang ada, korang kena letakkan. Kalau kata yang suka menyimpan kat bawah bantal tu, korang tak boleh pun nak selfie. Ting! Selfie, bank tak terima. Okay, yang kena ada valid lah. Maksudnya kena ada statement. Contohnya ada simpanan kat tabung haji, kena minta statement daripada tabung haji ataupun update buku tabung haji tu. Okay, so yang mana ada ASB, FD, unit trust, kind of saving ni, korang boleh letak ke sekali as long as ada saving. Okay, ada yang tanya, Bella saving sikit lah, Bella I suka keluar masuk. Okay, sikit tu kena define. Berapa banyak sikit? Mungkin pada korang RM1, RM2 tu sikit. Tapi pada bank up to 100,000 pun mungkin pada bank tu kata
bank mungkin boleh kata 100,000 tu sikit. So korang letak saja, as long as ada saving. Korang kena faham konsep saving ni macam mana. Saving ni bukan hari ni masuk, besok keluar. Itu korang kena perbetulkan. Okay, selain daripada saving, korang kena letak sekali senarai commitments. Commitments ni maknanya korang kena attachkan sekali dengan surat-surat tawaran daripada bank, bank-bank yang korang ada facility. Ataupun dia punya statement ke. Ini sebab korang boleh letakkan satu loan profile tu, letakkan korang punya senarai loan, I mean financing korang. Semua facility-facility bank boleh letak dalam korang punya loan profile. It's easier to monitor. Kan? Tak ada dah berterabur. Nanti kan bila sampai satu masa, bila korang nak guna letter offer contohnya. Kalau letak ni kat file mana tak tahu. Kalau filing lah. Kalau tak file memang letak campak-campak je. By the time korang nak guna dah jadi satu hal dah. So dalam loan profile korang boleh letakkan, attachkan sekali letter offer ataupun statements. Kalau boleh statements lah, yang current punya statements tu. Ini pun sangat membantu untuk mencantikkan korang punya loan profile. Okay. And then seterusnya ialah pendapatan. Pendapatan ni of course lah. Korang punya total income. Kenapa bila guna pendapatan bukan gaji? Sebab ada orang yang selain daripada menerima gaji bulanan, dia ada extra income. Contoh dia buat part time drive Uber. So kalau drive Uber, Uber dah tak ada, ke Grab kan sekarang. Okay, jadi Grab driver. Apa yang korang perlu ada kan, kena, kalau Grab kena mendaftar dekat Grab tu kan. So dia ada statement tau. So korang boleh attach yang sekali sebagai pendapatan sampingan. Okay, ataupun rental income. Lagi apa lagi yang boleh menjadikan income. Tabung haji tadi, ASB yang mana korang letak kat simpanan tu, dia punya dividend, dia punya bonus tu korang boleh letak dekat part pendapatan, dekat part income. Sebab benda tu contribute kepada korang punya income. Biar bagi lebih, jangan bagi kurang. Okay, and then surat tawaran ni tadi yang macam Bella cakap lah, segala commitments, facility dari bank, korang selitkan sekali surat tawaran tu, okay? Make sure satu kopi original, ada letak satu kopi yang korang dah siap fotokopi. Fotokopi banyak sangat kopi ni lah. Okay, alright. So, sekarang dah cerita pasal loan profile. Sekarang Bella nak tanya, antara korang ni, siapa yang dah ada loan profile? Cuba tanya member sebelah. Cuba tanya member sebelah, ada tak loan profile? Kalau tak ada, please buat untuk tahun 2018 ni, selepas tengok KPH ni, Convention Kejuruan Hartanah ni, korang dah start fikir untuk bermula. Setiap orang mesti ada satu loan profile. Maksudnya korang kemas sikit ni, letak dalam satu folder. For the basic one, tak apa. Tak beli clear folder pun tak apa. Tapi bila sangat nasihatkan korang ada satu clear folder yang mana korang boleh letak, boleh store segala korang punya maklumat. Okay, dan susun benda ni sebaik mungkin. Okay, bila pernah terima soalan, bila perlu ke untuk maklumat diri tu, bukti-bukti diri tu, kita letak gambar kita dah macam resume kan? Sebenarnya tak perlu pun tak apa. Tak ada masalah gambar tu. Gambar tu sampingan je. Kalau korang ada banyak gambar, korang boleh print out sekali letak. Tapi kalau tak ada pun tak apa. Kita tak guna pun gambar tu untuk submit korang punya application, untuk proses you guys punya application, okay? Dan apa lagi yang membantu? Degree cert. Degree cert ni termasuk dalam maklumat diri tadi. Sebab apa? Ada fresh grad yang dia takut. Dia kata, bila I tak ada secrets langsung. So loan profile I macam kosong je. Bank boleh reject. So this one is very subjective tau. Sebab apa Bella cakap very subjective? Sebab case to case basis. Ada orang yang berumur 30 tahun dan ke atas, orang-orang yang macam inilah, yang dia punya risiko dia tinggi kalau mereka tidak pernah ada financing. Ataupun pernah ada tapi 3-4 tahun yang lepas dah settle. So dalam secret dia clear tau. So bank dia susah. So dalam korang punya loan profile kan jadi kosong je kan. So korang kena letak macam 30 tahun dan ke atas, risiko dia berbeza sedikit. Korang kena counter offer dengan settlement letter. Tapi untuk fresh grad, maksud Bella yang still lagi yang below 30 ni, katalah baru bekerja setahun, dua tahun dan mendapat kesedaran awal untuk memiliki hartanah instead of ni facility yang lain. So korang boleh sertakan korang punya degree cert. Okay, macam mana pula yang kata,
Kak Bella, saya tak ada degree lah, saya hard diploma saja. Tak apa, korang letakkan. Tapi graduates, dia kira most of the time dia tengok graduates ni ialah degree holder and above. Okay, korang boleh select yang sekali korang punya apa ni tadi? Degree cert tadi. Okay, yang dia punya result tu tak perlu pun tak apa. Yang penting korang ada degree cert. Maknanya, bank tahulah yang you are graduates. Okay, sebab apa penting degree cert kat dalam loan profile? Sebab ada juga kita punya adik-adik sekarang yang berkelulusan degree tapi mendapat gaji di bawah dia punya par. Contohnya Bella pernah jumpa ada salah seorang Bella punya clients ni yang mempunyai degree tetapi bergaji RM1,800. No, Bella bukan nak menghina orang yang bergaji RM1,800 ni, tidak. Hal itulah rezeki dia untuk pada waktu itu. Tetapi orang akan cakap, bank akan kata, betul ke dia ni degree? Sebab standard degree gaji dia a bit higher. But it's okay kalau ada ada evidence, ada masalah. Rezeki belum sampai untuk gaji yang lebih tinggi kan? Okay, so rasanya korang semua okay tak dengan loan profile ni? Dah clear, dah dapat kan? So dah semua dah excited nak buat loan profile. Yang dah ada loan profile ni boleh perbaiki lagi loan profile korang, okay? So untuk loan profile ni pun Bella dia selalu update dekat my Facebook untuk korang baca, okay? And then part ni best. Part ni best, letter offer, surat tawaran lah kalau dalam bahasa Melayu dia. Okay, siapa antara korang yang dah pernah tengok surat tawaran, yang dah pernah sign pun surat tawaran? Okay, mesti ramai kan? Mesti jawab saya. Okay, macam ni guys. Korang jangan terlalu excited, sampai over excited, sampai kan korang main sign saja letter offer tu. So korang kena ikut step, dia kena tahu apa yang korang perlu check dekat letter offer korang. Okay, so hari ni Bella nak cerita sedikit apa yang korang perlu tahu. Sedikit. Boleh tak sedikit je ni? Okay, doesn't matter. But please, those yang tak pernah ada letter offer, please tengok. Habis je Bella punya sharing ni, pergi tengok letter offer korang, tengok. Oh, rupanya macam ni korang punya perjanjian. Okay, so first package. Package korang nak tengok, package apa? Okay, Islamic ke, conventional ke, ataupun full flexi ke, semi flexi ke? Kalau untuk yang conventional, term loan ke, full flexi, ataupun yang mana Islamic, kita ada BBA, CM, baik kita mak ajik ke BBA tu, CM, Community Murabahah, lagi MM, semua ni ada. Kena tengok dekat letterhead, kat tajuk utama, korang punya letter offer tu akan ada korang punya package. Ada yang bertanya kat Bella, Bella, saya apply untuk Islamic financing tapi selepas saya sign, selepas setahun pun loan dah disperse semua, saya baru perasan sebab dekat letter offer saya tu ada lock-in period dan juga dia tak tulis Islamic. So bila further kita check, kita tengok, kita buat review sikit, yes, dia punya financing is conventional. Kesian tau. Sebab zaman sekarang kita dah ada pilihan Islamic. Kenapa kita mesti nak pilih conventional? So, ini ialah perjuangan kita bersama tau. Perjuangan kita. Cakaplah member sebelah. Please guys, kita mesti 100% Islamic financing. Ha. Nampak tak? Sorry guys. Bella sangat excited sampai terbatuk-batuk tau. Allahu Akbar. Okay, so ini package ni korang kena tengok. Mesti dia gelap kan? Tengok Bella terbatuk-batuk ya. Excited sangat. Okay. And then jumlah. Jumlah pembiayaan. Kenapa jumlah ni penting? Ha, ada bank yang korang apply 90%. Tapi bank bagi 89%. See? 1% pun buat korang punya financing ni berbeza tau. Eh, sorry. Dia nak batuk tapi tak sampai tau. Macam kelakar kan.
excuse me, maafkan Bella. Okay, boleh teruskan eh? Okay, ada jumlah pembiayaan yang dia punya margin dia ialah 90% ataupun ada yang 100%. Ada yang 80%, 70%, 50%, it depends. Okay, so dekat jumlah tu korang kena tengok. Those yang layak untuk skim rumah pertama, 100% financing. So korang kena tengok, oh betul lah, ini ialah 100%. Okay, untuk pembelian rumah prima. Rumah prima ni rumah pertama dan juga rumah kedua, financing dia masih boleh pergi ke 100%. So kena check dekat situ. Sebab ada orang yang dia apply for 90% tapi unfortunately dia punya approval only 85%. So don't be surprised kalau kata first property pun korang dah instead of 90% korang dapat only 80 or 85 or even 70%. So dekat bahagian jumlah tu korang kena tengok apa lagi yang dia ada offer. Biasanya dia akan capitalize 5% extra. Apa yang ada kat 5% ni korang kena tengok tau. Selepas jumlah financing tu dia akan letak insurance, dia akan letak, sorry, dia akan letak tax on food, dia akan letak legal fee untuk subsale ataupun under construction. Ataupun yang kat bawah sekarang dia akan letak valuation fee. Benda ni boleh masuk. Tapi kita kena ada pemikiran logik sikit kat sini. Sebab apa? Sebab kalau katalah financing amount korang tu, property yang korang nak beli tu lower amount dia. Katalah 100,000. So 5% daripada 100,000 ni cuma 5,000. Kalau kita nak masukkan semua, kita nak masukkan legal fee, kita nak masukkan touch of full, kita nak masukkan valuation fee, manalah dapat 5,000 je. Okay, so kena logik. So korang still kena standby some amount untuk jumlah yang ada dekat dalam korang punya letter offer tadi. Okay, so itu antara jumlah yang kena tahu. Dan juga korang kena tengok jumlah jumlah besar dia. Maksudnya yang 90% tadi ataupun 100% tadi campur dengan another 5% ataupun 10%. Untuk rumah prima, rumah pertama dan juga rumah kedua macam Bella cakap, dia layak untuk 100 plus 10 additional. Okay, okay, and then tempo. Tempo ni ialah tempo pembiayaan dan juga tempo lakunya letter offer tadi. Letter offer tu dia ada validity tau. Okay, contohnya maksud Bella validity ni ialah di mana korang kena accept this letter offer within 14 hari waktu bekerja ataupun 14 hari sahaja. So ada tempo dia. Dan juga tempo pembiayaan korang, of course lah. Ada orang yang apply untuk maksimum 35 tahun tapi hanya approve at 30 ataupun 25 ataupun 28 for whatsoever reason. So kat tempo tu korang kena tengok tally ke tak tally. Okay, dia akan ada Bella tertinggal. Untuk jumlah tadi, kalau untuk Islamic korang kena tengok yang bank selling price juga tau. Sebab don't be surprised kalau kata dalam Islamic financing dia punya bank selling price tu sangat tinggi. Contohnya korang buat financing untuk RM450,000 tapi bank selling price tu korang kena bayar kat bank seolah-olah macam kena bayar 1.8 juta. So macam what? Aku pinjam 400,000 but bank jual kat aku 1.8. Don't worry. Sebab apa? Bila Islamic financing, kita akan ada capping. So bank jual dekat kita punya pelanggan ni dengan harga at capping rate tu. So sekarang kita punya ceiling rate lah kita panggil. Ceiling kita kat 10.9. So bank dah siap calculate, kita jual dekat customer kita dengan harga 1.8 juta. Walaupun dia punya rumah tu harga dia 450,000 sahaja. Tapi you guys tak perlu bayar pun sebenarnya 1.8 ni. You guys hanya bayar dekat rates dia lah. Dia ada rates yang ditetapkan. Okay, so take note on that. So tadi tempo Bella dah sentuh. So ada pasal rates. Ha, ini pun penting. Okay, ada package yang dia buat tiering tau. Contohnya the first 2 years you guys punya rate sekian-sekian. Then the following 3 years rate dia sekian-sekian. And then the rest 6 years onwards sekian-sekian. Ataupun ada satu standard rate. Sekarang ni most of the bank dah tak pakai fixed rate dah. Dia hanya pakai floating. Maksudnya dia ikut BR. Ataupun Islamic kita panggil IBR. Dan you guys kena ingat
BR ataupun IBR setiap bank adalah berbeza. Okay? So, benda ni korang kena tengok. Sebab dia akan tulis kat letter offer tu, your effective rate is BR plus 1.25 for example. So, BR berapa? Tengoklah. Kalau kata BR, macam ada bank 3.25, ada bank 3.89, or even ada bank yang 4%. So, kalau kata BR dia ni 4%, dia offer dekat sini 0.8. Maknanya plus 0.8. So, 4 plus dengan 0.8 is 4.8. Itu yang korang kena ambil tahu. Okay, rates tu berapa. Dan ada orang yang bila dia apply financing, dia letakkan rates tu as a measurement. So, dia nak rate yang paling rendah je without fikir apa lagi yang ada kat dalam sekitar, kat dalam letter offer tu. Apa yang bank offer kat orang, apa ni, dia tak kisah. As long as, oh, bank ni rendah 4.22. Contoh 4.22. Aku mesti sign hari ni juga. Tapi sebenarnya ada condition yang lain. Okay. So, benda ni korang kena menitik beratkan lah, kena ambil tahu. Lepas tu, bayaran. Bayaran ni kebiasaannya untuk subsil, bila selagi rate tu tak berubah, itulah bayaran yang korang kena bayar, apa yang stated dekat dalam letter offer. Berbeza dengan under construction. Under construction, dia akan letak satu amount, tapi korang tak perlu bayar under satu that amount. Sebab dia ada under progressive dulu. So sepanjang tempoh construction tu, korang hanya perlu bayar progressive profit untuk yang Islamic financing lah kan, kepada kepada bank, bergantung kepada berapa banyak yang developer request, claims pada bank. Okay, bayaran ni memang ada dekat situ. So korang boleh tengok, boleh check dekat dalam korang punya letter offer tu berapa banyak dia punya apa ni, bayaran dia. Okay, and then syarat. Syarat ni lah yang ramai orang terlepas pandang tau. Bank ni dia dia kadang-kadang you guys punya permohonan tu dah parah sini tau. Macam apa orang kata, hidup segan mati tak mau. Lebih kurang macam tu. Sebab bank kata dia ni macam boleh pergi, macam tak boleh pergi. Bank macam 50-50 lah, confident, tak confident, confident, tak confident. So dia letakkan syarat. So syarat ni ada bermacam-macam tau. Ada bermacam-macam dan korang kena tahu yang apa yang bank offer. Sebab antara yang Bella share ni, Bella share 6 kan. So antara 6 point yang Bella share ni, semuanya penting. Dan setiap bank tu dia offer berbeza-beza. Okay. Syarat, antara syarat yang termaktub, contoh lah ya, kena sign up credit card for example. Maksudnya kena apply credit card in order to biarkan, to lepaskan, to make sure this loan is, dia punya offer tu is valid. Contoh, dia akan state, dia akan stated dekat dalam syarat tu. So, nak tak nak, korang kena sign up, korang kena apply for the credit card. Itu, satu lagi mungkin yang dia punya loan pun 50-50, dia punya approval pun 50-50. Lepas tu, bank letakkan syarat, kena letak FD sebanyak katakanlah RM20,000 untuk sekian-sekian tawaran, untuk sekian-sekian tempoh contohnya. So korang kena ikutlah. Contoh yang macam FD ni ya, ada bank yang letakkan syarat contohlah dia kena letak RM20,000 untuk sepanjang tempoh pembiayaan ataupun sehingga pembiayaan ni diselesaikan. So maknanya korang memang tak boleh touch lah by hook or by crook. Selagi tak selesaikan financing tu, selagi tu tak boleh keluarkan FD tu. Walaupun you are dying tomorrow, something like that, okay. Ataupun ada yang letak dia letak syarat, katakanlah situasi dia macam ni. Pemohon ni dia letak satu nama dekat financing dia, tapi dua nama dekat SPA. So sebab katalah husband and wife, nama husband saja dalam SPA ada nama husband and wife. So dalam acceptance tu dia kena letak this offer is valid upon further checking. Katalah situasi dia kat sini yang suami ni dia dah ada satu rumah. Okay, so rumah yang kedua dia nak letak nama bersama lah dalam SPA. So
katakanlah approval bank ni dia letak syarat this letter offer is valid sekiranya nama core charger dia, nama wife dia tu belum lagi memiliki mana-mana rumah. So dekat situ dia dia apa orang kata tertakluk lah kalau kata yang core charger dia tu ada rumah dah ada dua. So dia punya LTV 70% automatically financing tadi bank akan turunkan menjadi 70%. Walaupun nama loan seorang tadi nama financing ni husband saja satu saja nama. You guys faham tak? Ini tertakluk pada syarat LTV. Ini salah satu contoh yang ada kat dalam syarat-syarat dia. Okay. So, Bella dah cerita enam tadi kan? Apa lagi contoh syarat yang selalu orang terlepas pandang? Sebab dia at the end of the day, dia kata, eh, betul ke bank suruh aku buat macam ni, macam ni, macam ni? Sebab dia tak baca tau. Dia tak go through satu per satu. Dia kat dalam letter offer tu, kalau you guys nak tahu, dia ada bermacam-macam. Okay, antaranya antaranya ialah late payment penalty, late payment charges yang korang kena sekiranya korang tidak buat bayaran on time. Ada default lagi, default payment. Sekiranya korang gagal menjelaskan korang punya bayaran bulanan tu selama 3 bulan, bulan yang keempat rates korang akan naik ataupun bulan yang kedua rates korang akan naik, it depends. Lagi dia ada ada syarat untuk pengeluaran EPF. Berapa untuk fire berapa untuk fire takaful. Kat dalam letter offer tu definitely memang akan ada. Dia akan tulis syarat-syarat tu. So you guys dah dapat letter offer, please lah. Dia bagi, biasa bank akan bagi dalam envelope. Buka lah envelope tu dan baca daripada head to toe. Maknanya daripada tarikh yang atas sekali tu sampai lah yang bawah tu at the end. Itu korang sangat penting. Please, please and please. Banyak lagi benda selain daripada 6 perkara yang Bella share yang korang nampak dekat korang punya screen ni kan. Banyak sangat lagi tau perkara-perkara yang korang kena tahu. Okay, tada! Term and condition. Ini yang paling penting sebab macam Bella cakap tadi, kat dalam letter offer, part term and condition ni korang memang kena betul-betul fokus. Sebab apa? Katakanlah suami dan isteri pergi walk in ke satu bank yang sama untuk beli rumah unit yang berbeza, ya. Amount sama tapi condition yang suami tadi ni ada extra condition. Wife ni tak ada. Katakanlah yang husband ada 15 condition whereby wife ada 10 saja. So benda ni korang kena tengok. Memang korang kena baca. Korang boleh ambil dulu, katakanlah banker tu dia kata, oops, I tak sempat nak explain A to Z. So you guys baca, kalau kata ada benda tak faham, please walk into the bank ataupun call that banker untuk minta dia explain. Okay, so Bella rasa Bella dah cover almost 3 topik, 3 isu malam ni dan Bella harap you guys dapat sesuatu daripada Bella malam ni. Okay, so korang memang kena tengok balik apa topik, apa yang korang perlu perbaiki lagi untuk korang make sure korang punya application to approve. Dan part letter offer, please please tengok balik part-part tu. Bella ada juga share tau this condition untuk letter offer ni dekat dalam my Facebook. Siapa pernah baca tu? Ada somewhere, I think maybe last year around July or August, something like that. But I promise Bella akan try untuk share lebih banyak lagi. Okay, kita dah nak sampai ke penghujung ni. Satu tips, nak satu je boleh? Satu je, this one Bella selalu remind dekat semua orang. Kalau macam tak elok Bella jumpa, Bella buat sharing, Bella mesti akan cakap dengan Bella punya rakan-rakan, rakan-rakan pejuang ni, Bella memang cakap. Sebab benda ni sangat penting, korang pun kena semat. Please sematkan kat dalam pemikiran korang, okay? Apa benda tips tu? Kalau korang yang dah biasa dengan Bella punya live, Bella punya sharing, korang mesti tahu punya Bella punya favorite tips ni. Okay, bersedia tak? Bersedia tak? Bersedia tak nak tengok slide? Apa tu?
jangan pilih bank. Please, pilih banker. I'm not saying you guys have to pilih Bella sahaja. Tidak, banyak sangat banker-banker kat luar sana yang baik-baik belaka. So, please, please and please untuk pilih korang punya favorite banker ni. Sebab apa? Ada orang yang nasib dia sangat baik dekat bank A berjumpa dengan banker A. Tapi ada orang lain pula yang pergi ke bank A tapi jumpa banker B yang kurang sedikit. So, mungkin dia punya, korang punya needs tu tak fulfill. So, ada banker yang dia betul-betul nak proses korang punya application tu daripada jiwa dia tau. So, yang macam 50-50 punya cases tu boleh approve. Sebab apa? Dia betul-betul duduk dengan sit down dengan korang. Orang kata, ambil tahu pasal korang. Bukan ambil tahu ni nak busy body. But, korang punya income. Ada benda yang korang tak submit tu, dia try to ambil. So, please, please and please pilih banker, okay? And, nampak tak tahu? Wow! Tu memang, korang memang kena pilih banker, okay? Jangan dengar cakap orang lain yang kata bank tu tak bagus. Please and please, jangan nilai bank. Nilai banker tersebut, okay? So, siapa yang tengok malam ni, tengok online Bella punya convention ni, yang belum lagi follow Bella, this is my Facebook, masih lagi dengan promosi Pejuang Hartanah online, okay? So, please tekan button follow. Kalau rasa korang dah rasa macam dah tahu sangat semua benda, tak payah follow lah. Boleh je, tak ada masalah. Tapi Bella rasa perkongsian Bella pasal pembiayaan ni, dia punya, Bella rasa lah banyak feedback yang bagi tahu, oh, you punya bahasa is bahasa layman tau. So, dia bukan terlalu bahasa bank. So, boleh sampai, boleh faham lah, something like that. Okay. So, jangan lupa ya bagi tahu member-member sebelah untuk follow Bella punya Facebook, Bella Liana. Okay? Right. Kita dah sampai ke penghujung. Terima kasih sebab almost 1 hour ya, yeah, korang bersama dengan Bella, dengar perkongsian Bella pasal pembiayaan hartanah. Mostly Bella bagi 3 topik utama untuk korang, menjadi santapan korang lah lebih kurang, kan. So, Bella sangat, orang kata, berbesar hati untuk berkongsi dekat convention ni, dan Bella sangat hargai, Bella sangat setulus hati. Bella ni memang sangat menghargai korang yang dah mendaftar sebulan yang lepas untuk subscribe Bella punya session ni, okay? And kita ada lagi session untuk kawan-kawan Bella, sahabat-sahabat Bella daripada Pejuang Hartanah untuk berkongsi dengan sebaik mungkin orang punya ilmu. Okay, so daripada Bella and my team Pejuang Hartanah, Bella ucapkan terima kasih sekali lagi. Sebagai penutup malam ni, sama-sama kita berjuang. Berjuang untuk diri kita sendiri dan juga kita punya sahabat, rakan, taulan dan juga kita punya masyarakat. Okay? Okay guys. Kita akan jumpa lagi insyaAllah. Sentiasa follow Facebook kita untuk update-update terkini tentang pembiayaan. Okay, bye. Assalamualaikum. Salam perjuangan. Bye.